Seterusnya, kami menjemput peserta kedua, Adik Amir Abdullah bin Muhammad Firoz, mewakili Madrasah Al-Irsyad, Al-Irsyad Zuhri Al-Islamiyah, yang akan membacakan Surah Ali Imran. Marha, marha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من وقيل له
Manakala Johan bagi pertandingan ini dimenangi oleh Amir Abdullah bin Muhammad Firoz mewakili Madrasah Irsyad Zuhri Al-Islamiyah. Marhaba.